Acara kemuncak Hari Malaysia yang akan berlangsung di Dataran Memorial Pengisytiharan Kemerdekaan Bandar Hilir Melaka tahun ini bertemakan nuansa 60-an. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata, tema itu dipilih bagi menimbulkan nostalgia ketika Malaysia terbentuk pada September 1963. Jemputan dan para hadirin digalakkan untuk mengenakan busana tradisional dan juga etnik masing-masing, terutama sekali busana dan juga pakaian etnik yang bersifat silap. Beliau berkata demikian selepas mempenguruskan mesyuarat jawatankuasa Hari Malaysia 2022 bersama Ketua Menteri Datuk Seri Utama Sulaiman Mak Ali di Seri Negeri Aikroh, Melaka. Untuk julung kalinya, sambutan kali ini diadakan secara outdoor dengan majlis yang akan bermula pada jam 7.30 malam. Tambahnya, Perdana Menteri, Premier Sarawak dan Ketua Menteri Sabah akan menandatangani buku peringatan pengisytiharan Hari Malaysia yang merupakan satu acara simbolik pada setiap tahun. Sambutan Hari Malaysia ini akan turut dihadiri Yang di-Pertua Negeri Melaka Tun Seri Setia Muhammad Ali Muhammad Rustam sebagai tetamu kehormat. Terdapat pelbagai persembahan yang diatur mengikut tiga wilayah utama tanpa meninggalkan pelibatan negeri-negeri yang lain. Anwar berkata, untuk sambutan Hari Malaysia ini, tema keluarga Malaysia teguh bersama masih dikekalkan dalam membentuk semangat kebersamaan dalam kalangan rakyat. Siaran langsung akan disiarkan sepanjang sambutan daripada seawal ketibaan yang amat berhormat Perdana Menteri sehinggalah selesai majlis. Jadi bagi yang tidak dapat hadir ke Melaka boleh mengikuti acara-acara melalui siaran langsung yang disiarkan oleh kebanyakan stesen-stesen utama televisyen kita.